Kejap, kejap, kejap. Mukanya kau cantik. Sudah sayang, jujur saja. Kalau kamu punya pacar baru, sudah sayang, bilang aja. Kalau kamu punya pacar baru, karena ku tahu kamu dari dulu tak pernah cukup punya pacar satu. Karena ku ingat kau ayu sangat, terkinjang-kinjang, gedik-gedik. Dah macam perempuan keluar sakit aku tengok. Hey, babu, kau jangan kau ingat kau nyanyi lagu aku tak aku suka. Kau jangan ingat perempuan babu, siapa nama dia? Baby. Baby apa? Baby Shima. Aku tak nak sebut nama dia, nanti bagi publicity. Aku tak suka pun. Tak payah kau nak cabar-cabar tentang suara aku. Kau ingat aku nak nyanyi lagu kau apa? Tahap apa, bujang tak tahu, tak bujang ke duda ke aku tak tahu. Pura-pura bujang. Tak payah. Suara aku lagi sedap daripada suara kau. Kau punya suara tu attitude je lebih. Manakala kalau jumpa kau nyanyi sikit kau pengsan. Itu membuktikan sebenarnya kau memang tak berbakat. Tak payah nak nyanyi lebih-lebih lah lagu aku. Aku tak suka pun. Tak payah nak menggerit-gerit, nak goda jantan-jantan. Tolonglah jaga sikit maruah tu. Jangan ingat awak nyanyi lagu saya tu, saya maafkan awak. Ingat, nasi dah jadi bubur. Saya tak akan maafkan awak. Sebab mulut badan binasa. Setakat awak punya lagu tu, kalau nak dibandingkan dengan lagu saya cok baru tu, jauh saya lagi hebat. Tak payah nak cabar-cabar abang nyanyi, tak payah. Abang memang tahu suara abang ni paling sedap dekat dalam Malaysia ni. Kalau abang menyanyi lagu kau tu, dah tentu hala abang tanda nombor satu. Kau punya lagu, kau buat lagu cowok baru tu tak trending pun. Kau punya version, version abang yang orang nak tengok. Aku malas lah gaduh dengan orang tu. Aku malas. Dah, tak payah nak nyanyi lagu abang. Abang menyampah.